Hai guys, selamat kembali. So, BMW. Memang tak dapat nak dinafikan BMW adalah salah satu brand yang paling susah sekali untuk kita baca, untuk kita kenali kalau kita jumpa dekat atas jalan raya ke, dekat atas highway ke yelah dengan kod-kod name dia 328 lah, 330, 335 lepas tu dekat belakang dia ada I lah, ada D, L lepas tu kadang-kadang ada model yang belakang dia ada lagi X drive lah tak kira lagi model yang depan dia ada M, X, Z dan I macam BMW i8 tapi jangan risau, bukan korang je yang tak familiar dengan model-model BMW ni sebab banyak sebenarnya owner-owner BMW sendiri yang saya jumpa yang tak berapa familiar pun dengan model-model BMW tu sendiri. So lepas habis video ni korang akan tahu macam mana nak baca model-model BMW mana satu yang mana satu dan korang akan tahu jiran sebelah korang yang pakai BMW tu BMW yang mana satu. Dan sebelum kita teruskan sekiranya topik ni menarik bagi korang jangan lupa klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Jom. Strategi right Fight. Conquer. Okey biasanya kita akan nampak kereta-kereta BMW ni dekat bahagian belakang dia akan ada tulis tiga angka diikuti dengan satu huruf. Apa maksud angka-angka ni? Angka pertama adalah mewakili series ataupun model kereta tu. BMW semua sekali tak termasuk SUV dengan dia punya sports car dan lain-lain semuanya ada 8 model daripada 1 series, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8 series. Series-series ni adalah ada orang punya model-model eh. Contoh kalau macam Proton dan Pro2 dia ada model Saga, Persona, Pro2 dia ada model Azia, Myvi, Ativa, Arus, Toyota Vios, Altis, Camry, Honda City, Civic, Accord. So untuk BMW series-series tu adalah nama-nama model dia orang dan makin besar angka tu makin besarlah kereta tu. Contoh paling kecil BMW adalah 1 series dan paling besar dia adalah 7 dan 8 series. So itu adalah angka yang pertama dekat belakang kereta tu adalah mewakili series. If contoh korang jumpa kereta kat atas jalan raya, belakang dia tulis 550, bermaksud itu adalah 5 series. Kemudian diikuti dengan dua angka selepas tu. Dua angka selepas tu adalah mewakili powertrain kereta tu, engine. Tapi dia bukan mewakili CC eh ataupun horsepower ataupun jumlah silinder kereta tu. Tak, if let's say 528 tak semestinya kereta tu 2.8 cc ataupun 280 horsepower tak kalau zaman dulu waktu mula-mula konsep ni diperkenalkan oleh BMW ya contoh kalau macam dulu kita ambil model E12 iaitu kita ambil satu contoh 528i sebuah kereta model 5 series dan enjin dia adalah 2.8 liter tapi zaman sekarang tak. Dua angka kat belakang tu adalah certain code name represent untuk certain engine. Tapi basically makin besar angka tu makin power lah kereta tu. Contoh kalau 318, power output engine dia pasti lebih kecil daripada 320 ataupun 325. Makin besar, makin power lah engine kereta tu. Kemudian diikuti dengan satu abjad huruf dekat belakang tu kadang-kadang kita jumpa I, kadang-kadang ada jumpa D, lepas tu E. Kebanyakan model adalah belakang tu adalah I. I ni adalah maksudnya fuel injection ataupun petrol. So kalau nampak kereta kat belakang tu I bermaksud kereta ni dikuasakan oleh petrol. D adalah mewakili diesel. So kalau D dikuasakan oleh diesel. Kemudian ada E. Contoh 330 E E tu adalah mewakili hybrid Bermaksud kalau belakang tu ada E Kereta tu adalah hybrid Plug-in hybrid Dan certain model kadang-kadang kita jumpa Macam 7 series Belakang dia ada L L tu adalah mewakili long wheelbase Bermaksud model kereta 7 series tu Wheelbase dia lebih panjang Daripada normal 7 series yang biasa Kereta tu kereta yang lebih panjang lah Dan kadang-kadang kita ada jumpa juga X-Drive Apa maksud X-Drive ni? X-drive ni adalah mewakili all-wheel drive. Bermaksud kalau kita jumpa BMW yang belakang dia ada tulis X-drive ataupun kadang-kadang dia letak kat fender tepi, bermaksud kereta tu adalah all-wheel drive, pacuan semua roda. So model kereta-kereta BMW semua sekali ada 8 series dan actually kita boleh bahagikan ke semua model-model tersebut dalam dua kategori iaitu kalau series angka dia adalah ganjil dia adalah normal car dan satu lagi kalau angka series dia nombor genap dia adalah coupe car ataupun versi yang lebih sporty lah Pertama sekali adalah 1 Series. 1 Series adalah kereta BMW paling kecil sekali dan 1 Series ni adalah sebuah kereta hatchback dan antara kereta-kereta yang selevel dengan dia adalah Mercedes A-Class, Audi A3 hatchback dan Volkswagen Golf. Kemudian BMW 2 Series. 2 Series ni adalah kereta yang based daripada 1 Series tapi dijadikan sebagai coupe version, 2 door coupe. Tapi ada juga version yang 4 door coupe, dia orang panggil Grand Coupe. Dan fakta bonus actually BMW 2 Series ni dia ada versi macam MPV Iaitu Active Tour dengan Grand Tour Satu lima tempat duduk, satu lagi tujuh tempat duduk Tapi yang tu korang jangan fikir nanti korang pening Dan size BMW 2 Series ni sebenarnya tak besar pun Besar macam Toyota Vios dengan Honda City je Tapi sebenarnya kereta ni sangat-sangat powerful lah Sampai kan kadang-kadang ada setengah model 2 Series ni Boleh compete dengan Ford Mustang Dah syak juga dan antara model-model yang selevel dengan BMW 2 Series ni adalah Audi A3, Mercedes A-Class Coupe dan Mercedes CLA. Kemudian model BMW yang paling popular sekali satu dunia iaitu BMW 3 Series. Antara model yang selevel dengan BMW 3 Series ni adalah Audi A4 dan Mercedes C-Class. Kemudian daripada 3 Series dijadikan sebagai 4 Series. BMW 4 Series adalah base daripada 3 Series untuk versi coupe tapi actually 4 series pun ada juga grand coupe eh bermaksud empat pintu. Kemudian 5 series, 5 series pun sangat popular dekat Malaysia ni malah satu dunia dan antara model-model selevel dengan 5 series ni adalah Mercedes E-Class dan Audi A6. So BMW 5 series ni korang boleh bayangkan macam Toyota Camry dan Honda Accord. Tapi untuk versi yang lebih luxury sedikit Kemudian untuk sporty version adalah 6 series. BMW 6 series adalah versi 5 series untuk versi coupe. Dan kadang-kadang ada setengah generation 6 series ni dikongsi platform eh dengan 5 series. Dan sampailah kepada model BMW yang paling luxury sekali iaitu BMW 7 Series. BMW 7 Series ni boleh dibandingkan dengan Mercedes S-Class ataupun Audi A8 sebab kereta ni memang dicipta untuk orang duduk kat belakang eh memang sangat-sangat besar 7 series ni dan last kali 8 series dan macam biasa nombor genap adalah versi yang lebih sportier coupe untuk series yang sebelumnya tapi macam mana pula kalau model-model yang belakang dia ada X ada Z ataupun ada I Okey, biasa kalau korang nampak X pada BMW itu adalah represent untuk sebuah SUV. So, SUV pun boleh dibahagikan kepada dua bahagian juga. Nombor ganjil dan nombor genap iaitu kalau series angka dia adalah ganjil dia adalah normal SUV dan satu lagi kalau angka series dia nombor genap dia adalah coupe SUV ataupun versi yang lebih sporty lah kemudian ada kereta yang depan dia ada huruf I I adalah mewakili model yang dibina specialized untuk electric car ataupun plug-in hybrid antara model-modelnya adalah BMW i3 dan BMW i8 BMW i8 boleh dibandingkan dengan Polestar 1 dan Honda NSX. Kemudian ada juga model yang belakang dia ada Z. Z adalah mewakili model-model BMW berbentuk sports car. Kalau zaman dulu ada Z8, Z3 tapi sekarang adalah Z4 dan Z4 ni sebenarnya dia bersaing dalam kategori Audi TT dan Mercedes SLC. Dan last kali yang paling penting, kadang-kadang korang akan jumpa versi yang ada M, M3, M4, M5. M adalah mewakili untuk hardcore version untuk model tersebut. Kalau macam M3 bermaksud 3 itu adalah 3 series. Contoh kalau Mercedes dia ada AMG. Kalau BMW dia ada M. Kalau M itu adalah performance version. Tapi kadang-kadang ada juga BMW yang belakang dia bukan depan dia, belakang dia ada M Sport. Model M Sport ni biasanya adalah normal version tapi dia dapat cosmetic bumper ke macam model M tadilah. Kalau 3 series dia dapat daripada M3. M Sport ni macam contoh lain TRD ataupun Nismo ataupun R3 yang ambil dia punya body kosmetik saja. Tapi untuk model-model SUV yang M version, dia tak letakkan M tu dekat depan. Dia letakkan M tu dekat belakang. Contoh kalau macam 4 series, dia jadi M4. Tapi kalau X4, M tu dia tak letakkan dekat depan. Dia letakkan dekat belakang, dia jadi X4M. Dia tak sebut MX4. Okey, itu adalah daripada segi bacaan code name dia. Tapi ada satu lagi masalah dalam angka-angka BMW ni, iaitu kod-kod generasi yalah selalu kita dengar E46 ada E90 kemudian tutup-tutup jadi F30 kemudian tutup-tutup jadi G20 lah so apa ke benda semua ni ini sebenarnya adalah nama-nama generasi. Contoh macam saga zaman 10 tahun lepas dengan zaman sekarang, biasanya kita akan sebut saga 2017 ke saga 2020 ke kan. Tapi kadang-kadang kita terlupa ini yang facelift mana satu, ini yang mana satu. So dengan code name ni contoh macam E46 kita tahu, oh ini adalah model yang ini sampai tahun ni. Actually semua model kereta dalam dunia ni pun ada code code name dia. Cuma kadang-kadang kita guna ataupun tak guna. Contoh macam Toyota Vios ada generasi NCP42, NC NCP 93, NCP 150, Honda City pun sama, GM645. Macam ada model-model lain, ada MK1, MK2, MK3. So, benda-benda ni sebenarnya sama juga macam kod-kod BMW ni, E46, F30 dan sebagainya. Tapi apa maksud E tu? E adalah bermaksud Entwicklung dalam bahasa Jerman yang bermaksud development ataupun pembangunan. Bermaksud E46 tu adalah kereta BMW yang ke-46 dibangunkan. Ya, kalau E90, bermaksud itu adalah kereta yang ke-90 BMW bangunkan. Kemudian selepas habis E tu, diorang tak sambung belakang tu tiga angka ke seratus lebih. Diorang continue dengan huruf F. Apa pula maksud F? F tak ada apa-apa maksud. F just diorang gunakan sebagai continuity daripada E dan kemudian G. Tapi kalau angka belakang tu adalah angka kereta tu dibina, tapi kenapa angka-angka kat -angka belakang tu ada gap? Contoh macam F90. Lepas F90, dia terus lompat kepada G. Dia tak ada F99. So mana yang 9 lagi model tu pergi? Kita tak tahu, BMW tak pernah mention apa-apa tentang ni. Tapi apa yang kita jangkakan, angka-angka yang missing tu, model dia tak pernah berjaya di-produce sampai ke final production lah. So itu adalah serba sikit macam mana BMW susun dia orang punya line up kereta-kereta dia orang dan macam mana kita nak baca dan kenali model-model BMW jiran sebelah rumah kau orang ataupun BMW boss kau orang. So lepas ni kalau ada sebiji BMW lalu dekat atas highway, kau orang dah tahu dah itu adalah BMW jenis apa, model yang mana dan versi yang mana. So terima kasih kepada korang semua yang menonton video ni sampai habis Dan sekiranya video ni bermanfaat untuk korang Saya hargai sangat-sangat kalau korang dapat bantu saya dengan dua klik Klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni So akhir kata saya Nas Abdullah Salam strategi Fight Conquer